Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perkenalan kepada anda semua. Okey, boleh dengar suara saya? Kalau boleh dengar, raise hand. Ya. Oh, okey, boleh dengar suara saya. Okey, bagus. Dan boleh nampak skrin di depan anda ni, raise hand. Okey. Raise hand, okey, alright. Okey, jadi siaran kita tak terganggu lah ya. Alright. Jadi alhamdulillah kita bertemu lagi dalam sesi Zoom kita setiap bulan kita akan adakan dan kita buat secara online lah ya. Kalau kita buat secara bersemuka agak sukar lah sebab yalah orang daripada Perlis, daripada Singapura, daripada Sarawak pun nak bertemu agak sukar lah kan. Jadi zaman sekarang ni dengan teknologi kita menggunakan secara Zoom lah untuk kita bertemu ya. Okey, kali ini anda tak perlu risau, saya pakai benda ni, ini adalah pakaian ataupun orang kata apa ni, busana, macam dipanggil, saya tak ingat lah apa dekat Bali dipanggil, tapi ya orang kata ini pakaian apa ni, headdress lah ya, orang Bali lah. Okey, jadi maksudnya ini pengalaman saya lah apabila saya berada di Bali tempoh hari. Jadi kita pakailah pun ya. Jadi maksudnya pengalaman kita lah ya, pengalaman yang pertama berada di Bali hari itu dan dianya agak menyeronokkan. Okey, sebelum kita mulakan program ini, mari kita buka majlis ini dengan surah Al-Fatihah. Okey, kita baca sama-sama Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma zidna ilman. Okey, baiklah. Jadi maksudnya kita dah bertemu ataupun kita bersua secara online di sini. Jadi nak minta anda kerjasama untuk mute anda punya mikrofon tu ya, kita tak nak dengar suara-suara latar belakang lah ya. Jadi maksudnya nantilah kita buka apa ni anda punya audio tu, tapi buat masa ni saya minta anda untuk mute anda punya audio lah ya. Okey, tapi kalau anda nak stopkan video boleh, tak kisah, kita pulang lah kan. Okey. Jadi pada hari ini adalah sekarang ini kita berada dalam bulan Februari ya. Februari 2023. Jadi dalam bulan Februari ini tentunya ia bulan kedua dan apabila kita berada dalam bulan kedua ni memang sebenarnya banyak cabaran lah ya. Okey, banyak cabaran yang kita hadapi pada bulan Februari ini. Malahan sebenarnya pada bulan Februari hari itu, okey, Februari hari itu kita pun macam terasa tidak begitu memberangsangkan lah suasana kita ni ya. Okey, macam suasana tu tidak bergerak, macam statik, macam kita tak dapat apa yang kita nak dan kita teruskan bekerja ataupun berniaga tapi tak ke mana ya. Jadi maksudnya bulan Januari ni adalah bulan pertama, seperti mana yang saya beritahu sebelum ni. Bulan Januari adalah permulaan tahun. Maknanya dia ni adalah untuk bermulanya tahun itu ya. Tapi kena ingat apa yang kita telah beritahu bulan Oktober sebenarnya. Bulan Oktober ni adalah momentum tahun ya, momentum sesuatu tahun baru ya untuk kita bergerak untuk tahun baru. Tapi bulan Januari ni adalah permulaan tahun ya. Okey, jadi seperti mana kita recap sikitlah ya. Tahun ini adalah tahun 2023. Kalau kita campurkan 2 campur 0 campur 2 campur 3 jadi berapa? 7 kan. Jadi seperti mana yang kita dah maklumkan dalam laman sesawang saya ataupun laman website dan juga di Instagram, saya beritahu bahawa tahun 2023 ni adalah tahun yang agak sukarlah ya, iaitu tahun ujian mental ya. Ujian mental ya. Okey, setakat ni siapa yang mentalnya okey sekarang ni? Yang okey. Yang okey saja, angkat tangan. Oh, ada. Okey. Ya, yang tak okey. Yang tak okey pula kali ni, angkat tangan. Nak tengok. Oh, ramai yang tak okey. Sudah. Jadi memang itulah tahun 2023 ni lah cabaran mental ya.
Okey, sebelum tu kita nak sentuh tentang cabaran ujian mental ni. Nak beritahu bahawa seperti mana biasa kan kita selalu buat program Zoom ni, kita ada buat macam sedikit doa lah ya. Sekarang sedikit energi sebenarnya. Okey. Tapi pada hari ini 15 hari bulan Februari 2023, waktunya adalah dah lepas. Okey. Jadi waktu sekarang ni kalau boleh jangan. Jangan kita buat energi ya. Waktu yang terbaik ialah pada jam 11.30 pagi tadi hingga 1.30 petang tadi ya. Tadi maknanya pukul 11.30 sampai ke 1.30. Jadi dalam 11.30 tu orang kata sempatlah nak buat duha lah kan, sebab lah jumhur ulama pun kata duha ni jangan lebih daripada tengah hari kan. Jadi sempatlah ya. Okey, jadi maksudnya waktu itu 11 pagi, 11.30 pagi hingga 1.30 petang waktu semenanjung lah ya. Okey, jadi waktu tu yang sesuai untuk kita buat energi. Tapi waktu lain ni sekarang ni, okey, sekarang ini jam dekat 9.30 ya. 9.30 malam, dia ada juga kod untuk rezeki ya. Tak silap saya dia ada kod Great Treasurer, Wealth Great Treasurer, sama dengan jam 11.30 pagi tadi. Tapi dia ada satu kod yang lain ya. Kod yang negatif ya. Maknanya ada kod positif Wealth Great Treasurer tu ya, kita perlukanlah Great Treasurer tu untuk kita energi sebagai seorang usahawan atau energi untuk kita menjadi seorang usahawan. Tapi ada kod yang lain ya. Kodnya adalah Wealth Great Entertainer AF. Bila ada perkataan AF aja tu, dia maksudnya dia macam tak baguslah ya. AF ni adalah singkatan kepada adversarial force ya. Adversarial force, nama pun adversarial adversarial force. Sial lah tu lah. Okey. Jadi adversarial force ni dia tidak bagus. Jadi dalam graf hayat, kalau ada wealth great entertainer AF, bermaksud kod itu bermaksud ada kerugian disebabkan oleh kerana kita ambil risiko yang besar. Okey. Jadi kalau kita buat energi ketika ini, kita akan memanglah kita buat energi ni kita menggunakan teknik pernafasan ya, teknik pernafasan dan sebagainya lah ya. Salah satunya teknik pernafasan. Kerana energi ni dia bergerak dalam bentuk angin, feng ya, feng shui. Feng maknanya dalam bentuk angin ya, energi ni. Jadi apabila kita buat energi ketika waktu kod negatif itu ada, kod entertainer AF tu ada, jadi dia akan masuk ke dalam kita punya badan dan dia akan menjadi kita punya kata energi kita lah ya. Dan bila kita buat berniaga ataupun kita buat jualan, malahan kalau kita bekerja sekalipun, kod AF tu menjadi satu macam sekatan ataupun halangan kepada kita dan juga mungkin boleh mendatangkan kerugian kepada kita. Okey, jadi untuk itu kita malam ini ataupun pada sesi ini kita tak buat energi itu ya. Kalau anda lihat ataupun anda perasan, kita selama ni sebelum ni kita ada buat kan ya. Kadang-kadang tu kita buat setengah jam sebelum ataupun 9.30 ke atas, tapi hari ini memang tak ada ya. Saya memang kita pilih 15 hari bulan Februari 2023 ni sebab hari ini adalah hari energi ya. Tapi tak sangka pula tak ada waktu energi pada sesi inilah ya. Okey, jadi maksudnya kita kena tidak membuat energi rezeki pada ketika ini. Alright. Bercakap pasal tentang energi rezeki ni, memang orang kata ulama pun cakap, pakar motivasi pun cakap, rezeki itu memang Tuhan dah tetapkan. Memang rezeki kita ada ya. Tapi masalahnya itu yang positif, yang kata-kata negatif dia tak beritahu yang kerugian tu pun ada juga. Ya. Jadi maksudnya kita kena hidup ni, kita kena ada hadapi yang positif dan negatif juga ya. Okey. So sekarang ni waktunya 9.30 malam ya. Okey, kita nak beritahu satu teknik untuk kita mengelakkan kita orang kata apa ni, menjana ataupun menyedutlah ataupun mengambil energi kod AF ni ya, yang great wealth wealth great treasurer wealth great entertainer AF tadi ya, yang satu kod negatif dalam energi negatif dalam energi rezeki. Jadi satu cara untuk kita mengelakkannya adalah kita
tidur je lah. Okey. Tak. Kita sebenarnya gini ya, energi negatif ni dia negatif dan positif dua-dua sekali ya. Energi ni dia bergerak di atas angin ya, Feng. Maknanya angin ni adalah dalam bentuk udara lah ya. Okay, jadi maksudnya kalau kita tak nak udara tu ya, kita tak nak udara tu, kita kena pilih udara mana yang positif, udara mana yang negatif. Sudah, macam mana nak pilih udara ni kan? Adalah udara tak nampak kan. Udara ni benda mistik ya, tak nampak. Sains kata ada, tapi mana udaranya tak nampak pun. Okay? Jadi maksudnya macam mana ni kita menyedut udara ni? Dalam udara ni ada yang positif, ada yang negatif. Sudah, macam mana ni? Adakah kita tutup hidung sebelah ambil positif saja? Positif. Yang negatif tu kita tutup hidung. Tak masuk negatif ya. Okey. Maksudnya dia mengalami udara lah. Okey. So, satu cara untuk kita mengelakkan daripada kita mengambil energi negatif tu untuk ke dalam kita ni adalah dengan kita duduk dalam bilik kedap udara. Ataupun kedap bunyi lah ya. Kedap udara tu macam duduk dalam tapuai. Okey. Duduk dalam tapuai, tutup tapuai tu, duduklah 2 jam kat situ ya. Waktu ni biasa ni 2 jam tau. 9.30 sampai 11.30 ya. Jadi 2 jam duduk dalam tapuai tu kan, tak ada udara luar. Okey, tapi itu mustahil lah ya. Siapa ada bilik kedap udara macam tu ataupun bilik kedap suara kan. Jadi maksudnya itu tak berapa praktikal lah. Jadi satu cara yang kita boleh buat adalah dengan menggunakan aromaterapi. Okey. Sebab gini, kita sekarang ni bernafas, hembus tarik tu energi yang positif negatif tu datang ya. Jadi satu cara untuk kita menghalang yang negatif tu datang adalah kita sebarkan ataupun kita diffuse ya, ataupun kita menggunakan energi yang positif ya. Okey, contohnya macam kita gunakan sebab saya gunakan yang living ya. Kita gunakan yang energi ni ya, energi. Energi ni. Ya, saya pun tak dapat tengok saya punya skrin saya ni. Tak tahu pula. Okey, tak apalah. Okey, energi, energi ni. Okey, ataupun anda pilih mana yang positif lah ya. Contohnya macam mitral, okey. Ini mitral ni. Mitral. Okey. Mitral. Ataupun Gary Lights ke boleh ya. Semua yang positif lah. Maknanya yang perkataan-perkataan ataupun kegunaan yang positif ya. Kalau macam grounding ataupun macam untuk orang kata untuk kita energi release dan sebagainya tak berapa sesuai ya. Jadi maksudnya kita pilih wangian-wangian yang seperti tadilah energi ataupun mitral dan Gary Light dan sebagainya lah. Okey, harmoni ke pun boleh, calm pun boleh, sebagainya yang positif ya. Okey, jadi kita sama ada kita hidu, okey, kita hidu ataupun kita diffuse ya, maksudnya kita masukkan dalam bekas air tu kan, kita titik dan biar dia ada uap udara tu lah ya. Jadi itu satu cara untuk kita membentengkan lah ya, membentengkan kita daripada menghirup ataupun mengambil energi yang negatif tu ya. So maknanya kita banyakkan ataupun penuhkan ruangan kita ni dengan energi positif ya. Dia macam ni tau. Energi positif ni dia kena datang dan kita kena jana. Kita kena buat sesuatu ya. Contohnya energi positif ni seperti Virtual Star. Virtual Star ni memang kekayaan lah ya. Memang setiap dari kita ada ya. Cuma waktunya berbeza lah. Okay. Tapi dalam pukul 11.30 pagi tadi sampai 1.30 petang ada Virtual Star ya. Okay. Jadi Virtual Star ni ada. Tapi dia datang, dia tak mendatangkan kita jadi kaya terus ya. Untuk kita menjadi kekayaan kita kena usaha, sama ada kita kena bekerja, berniaga, ataupun kita kena buat pelaburan, ataupun kita buat transaksi perniagaan dan sebagainya lah ya. Kita kena buat sesuatu ya. Tetapi energi negatif ni kalau dia datang terus jadi. Okey, contohnya lah macam vacuum star. Vacuum star ni lawan kepada Virtual Star ya. Jadi vacuum star ni dia menyedut duit kita.
Okey, bila dia datang aja, dia terus duit, terus sedut duit kita. Jadi kita tak buat apa-apa pun dia dah orang kata bertindaklah ya. Jadi energi negatif ni dia datang tanpa diundang dan dia merosakkan kita dan sebagainya. Jadi kita ni terpaksalah memilih energi-energi positif dan juga kita membentengkan kita daripada energi negatif. Jadi ini ikhtiar kita lah ya. Kalau kita negatif juga ataupun kita rugi juga dan sebagainya, itu ialah kuasa Tuhan lah ya. Itu ikhtiar kita ya, kita berikhtiar. Okey, jadi maksudnya sekarang ni kalau anda ada yang living punya wangian, sila keluarkan. Okey, sila keluarkan. Okey. Kalau tak ada, boleh je minyak wangi apa-apa pun boleh ya. Ataupun minyak cakapak pun boleh juga. Minyak UI pun boleh juga ya. Okey. Jadi maksudnya anda ambil. Okey, katakanlah saya ambil yang metal ni. Okey, metal ni. Okey, kemudian saya letakkan di atas tapak tangan. Okey, tapak tangan kanan. Oh, banyak sangat. Okey. Apa-apalah minyak wangi pun boleh ya. Okey, minyak angin pun boleh. Okey, minyak cakapak boleh. So anda temukan tapak tangan kiri dan kanan ni, temukan, kemudian anda macam kita sapulah ya tapak tangan tu. Kemudian jari-jari kita ni. Jari-jari kita ni. Kenapa kita buat macam ni? Kerana yalah, orang kata tangan kita ni adalah pembawa rezeki. Kita bekerja menggunakan tangan, kita makan menggunakan tangan, kita ya dengan tangan tu rezeki kita lah ya. Jadi maksud kita nak rezeki yang bagus daripada tangan kita ni ya. Okey, kemudian ada sapu ke belakang tangan ni. Sapu belakang tangan ni. Dan dalam energi ni juga dia kata orang kata energi ni memang datang daripada tangan ya. Tangan kanan, tangan kiri ni ada fungsi dia untuk buat energi ya. Okey. Dah dapat ni, dah kita sapukan ke tangan kita dan kita bau ya. Okey, bau. Kita bau harumnya lah seremebak ya. Okey, tapi bau tu jangan kita bau saja, tapi kita bau dengan bayangan ya. Mungkin kita boleh membayangkan bunga-bungaan ataupun kita bayangkan emas ke ya, kita bayangkan sesuatu lah. Sebab kita sekarang ni nak orang kata menghindarkan energi negatif tu datang. Jadi kita buat bauan, wangian dan kita set minda kita ni benda yang positif ya. Benda yang positif. Okey, jadi maksudnya kita bungaan ataupun haruman ataupun pelangi dan sebagainya lah ya. Okey. Okey, jadi maksudnya ini kita diperlukan ya. So anda boleh buat sekarang lah ya, anda boleh buat sekarang sebab jam sekarang ni 9:30 malam sampai 11:30 malam energi Wealth Great Entertainer AF ni ada. Jadi maknanya 2 jam ni kita kena standby aje lah ya. Okey, tapi itulah kita kena usaha lah ya. Kita kena usaha untuk energi positif dan juga kena usaha untuk mengatasi energi negatif ni ya. Okey, jadi satu cara ni takkanlah 2 jam kita nak sapu susahlah kita 2 jam kan. Jadi maksudnya kita gunakanlah diffuser ya. Yang boleh keluarkan uap air, uap angin tu keluarkan ya, ataupun kita bila kita dah sapu wangian yang positif kepada kita ni, kita dah ada wangian di badan kita ni, mungkin wangian-wangian ni boleh mengelakkan yang negatif tu datang kepada kita ya. Jadi sebab itulah ya penggunaan aromaterapi kita perlukan ya. Okey, tapi kalau tak nak aromaterapi pun boleh. Ya. Ini tahap energi yang lebih tinggi ya. Anda tidak perlukan apa-apa pun, tetapi anda perlukan minda. Okey, satu caranya adalah kita buat kita sekarang ni semua orang Islam ya. Okey, kita berzikir. Kita berzikir, tapi berzikir itu dalam keadaan yang berjaga, berhati ya. So maknanya sekarang ni jam 9.40 malam adanya energi Wealth Great Entertainer AF yang negatif tu yang mengganggu rezeki kita ni. Okay, jadi maknanya wangian kita dah buat kan. Tapi kalau siapa tak nak wangian pun boleh, kita gunakan spiritual punya kaedah ya. Spiritual tu maknanya kita zikir ya, kita zikir dengan cara yang perlahan ya, dengan menghayatinya ya.
contohnya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi maksud kita dalam hati tu kita orang kata menghayati la ilaha illallah tu. Contohnya lah itu contoh zikir la ilaha illallah, tapi zikir lain pun, selawat lain pun boleh terpulang ya. Sebab bila kita dalam keadaan yang sedar macam tu, kita sebenarnya mengelakkan energi negatif tu masuk ke dalam kita. Ya, kita ikhtiar ya. Jadi maksudnya itu satu cara lah. Tapi kalau nak lebih bagus, combinekan aromaterapi, combinekan dengan zikir, itu lagi hebat tu, lagi bagus tu ya. Untuk kita mengelakkan energi negatif tu masuk ke dalam diri kita ni ya. Okey. Jadi untuk waktu 9.30 malam ini sampai 11.30 malam adanya kod Great Entertainer AF Wealth ni. Jadi maksudnya kita kena sedar bahawa ada energi negatif lah ya. Okey. Dan kita jangan buat apa-apa tentang kewangan pada masa ni ya. Jangan buat apa-apa tentang kewangan ya. Kalau nak check account ke, kalau nak buka online Maybank to You ke, CIMB Clicks ke dalam waktu ni, kalau boleh jangan ya. Jangan buat apa-apa. Tapi kalau orang kon nak order 30 balang kek, teruskanlah ya. Orang dah order, terpaksalah kita teruskan kan. Okey. Jadi maksudnya kita jangan buat apa-apa tentang kewangan sebab kita takut, kita risau bahawa apa yang kita buat itu akan tercemar dengan energi-energi negatif ya, dimasuk secara tidak sedar ya. Okey. Jadi tapi itulah sekarang ni masalahnya takkanlah waktu tu semua kita nak tahu itu baru 9.30 malam hingga 11.30 malam. Kalau pukul 1 pagi hingga 3 pagi nak buat macam mana? Kalau pukul 3 pagi, 4 pagi orang kata ialah 24 jam, macam mana nak buat apa ya? Sebab tu kita tak kedaya ya. Macam saya ni taklah dapat nak mengira setiap 24 jam tu ya. Jadi apa yang kita buat adalah kita memilih energi positif ya, maknanya pada hari tertentu tu kita buat energi yang positif, dan untuk hari yang tidak kita beritahu ataupun ada macam tidak ada waktu energi tu, kita tidak menjana energi tidak menjana energi rezeki, tapi kita cubalah ya, kita cuba ikhtiar untuk mengelakkan energi negatif tu ya. Contohnya dengan aromaterapi wangian ni tadi, dan juga zikir, ataupun maksudnya zikir ni sebenarnya bukanlah untuk kita berzikir semata-mata, tapi sebenarnya untuk kita sedar bahawa energi yang tak bagus tu sedang ada di awang-awangan ni lah. Okey. Dan bila energi rezeki ni dia kod dia negatif, contohnya lah Wealth Great Entertainer AF, dia negatif tu AF ya. Okey. Jadi kemungkinan besar lah ya, kod inilah pada waktu inilah 9.30 malam hingga 11.30 malam 15 Februari 2023 ni, bila ada kod negatif ni, dia macam satu laluan, satu terowong, satu highway untuk benda-benda negatif masuk juga ya. Contohnya gangguan jin ataupun makhluk halus dan sebagainya lah ya. Ada siapa-siapa kat sini tak yang sedang ataupun tengah mengalami tiba-tiba ada orang kata ketakutan ke ataupun macam diganggu ke? Ada siapa-siapa kat sini sekarang ni? Kalau ada raise hand. Tak ada okey, tak ada. Okey, tak apalah ya. Anda semua sekarang ni. Oh, ada. Oh, okey. Ada ya. Jadi maksudnya bila ada terasa tu, maksudnya dia ada kod energi negatif tu ya. Bila kod energi negatif tu ada, dia kemungkinan besar dia ada laluan ya, dia menggunakan angin ataupun energi negatif tu untuk dia datang pada kita ya. Jadi sebab itulah kita kena ada dalam keadaan sedar, ada dalam keadaan kita menggunakan aromaterapi, ada menggunakan zikir dan sebagainya lah ya, untuk kita protect melindungi diri kita lah ya, melindungi diri kita daripada energi-energi negatif ni ya. Okey. Jadi maksudnya itulah dia punya peranan energi itu ya. Sebenarnya kalau kita nak buat rawatan ya, kalau kita nak buat rawatan gangguan jin ke ataupun masalah makhluk halus ke,
kita kena pilih waktu juga, ya. Bila waktu tu waktu energi positif, kita boleh buat lah, ya. Sebab kalau kita nak buat semasa ada energi negatif tu ada, dia macam kita berlawan, macam susah lah, macam 2-3 kerja nak buat, ya. Tapi kalau dia dalam keadaan energi positif, waktunya bagus, kita boleh buat rawatan tu dengan tenang, yang baiklah, ya. Itu pun mengikut hari yang tertentu lah, ya. Okey. Jadi sebab tu penggunaan tarikh lahir dan waktu lahir itu adalah penting, ya, untuk kita tahu pengiraannya, ya. Okey, jadi baiklah. Sekarang ni 9:30 malam hingga 11:30 malam ada kod Great Wealth Great Entertainer AF tu, satu benda yang tidak bagus. Jadi kita tak nampak lah, ya. Energi positif pun ada, energi negatif pun ada, tapi insyaAllah lah, ya, kita dah melindungi diri kita dengan aromaterapi dan kita ada buat sikit zikir tadi lah, ya. Sekarang ni anda cubalah, ya, sedang anda dengar apa ni Zoom saya ni, zikirlah sikit, la ilaha illallah ataupun subhanallah walhamdulillah dan sebagainya lah, ya. Ada zikir macam tu lah, supaya nak mengelak energi-energi negatif ni datang mengganggu kita, ya. Okey, di skrin ni kalau anda nampak ada katanya Februari ni tak berbagus dah, ya. Februari tak berbagus. Untuk challenge untuk buat Februari, adakah anda boleh bersedia untuk mengharungi bulan Februari, ya? Okey. Okey, jadi maksudnya kita kena tengok balik, ya. 2023 ni 2 campur 0 campur 2 campur 3 7. 7 ni kitaran ujian mental. Okey, sekarang ni ingat, ujian kitaran mental ni dia bukan sekali datang. Ya, maknanya dia bukan sekali. Maknanya bila kita cakap 2023 ujian mental, maknanya bila ujian mental tu kita cakap sekali. Tak, sebenarnya ujian mental ni datang berkali-kali, bertahap, ya. Tetapi lain orang lain tahap dia, ya. Kita tak pasti berapa tahap yang ada. Tapi ialah Allah Taala pun dah beritahu dalam Al-Quran, la ikraha fiddin, ya. Maknanya Allah Taala tu dia tidak menguji seseorang itu di luar kemampuan dia. Jadi kita tak pasti, ya, mungkin orang tu sampai tahap ke-6 ke, tahap ke-7, tak tahu sampai ke tahap 10 pun ada, ya. Okey. So saya nak terangkan macam mana anda nak menghadapi tahun 2023 ujian mental ni, ya. Okey. Apabila 2023 ni masuk, ya, tiba, anda akan berada dalam kitaran yang tidak begitu baguslah, ya. Sebenarnya kita boleh tengok apa yang terjadi dekat Turki, ya, apa yang terjadi dekat Turki itu ada apa ni gempa bumi, ya, sehingga meragut nyawa, tak silap saya sekarang ni 28,000 orang, ya. Satu sejarah yang musibah sejarah lah, ya, dan 3 juta orang dah kehilangan rumah, ya. Jadi satu peristiwa yang agak menyayat hati kita lah, ya. Tapi kita tak terasa pun, tak ada gegar pun, tak ada gempa pun, ya. Tapi sebenarnya dia berlaku dekat sana, dia berlaku tu yalah kita sebagai orang Islam, saudara kita sendirilah, ya. Jadi maksudnya apa yang berlaku pada saudara kita, kita terasa juga, ya, sebenarnya, ya. Okey, jadi maksudnya ujian mental, ya. Okey, bila berlaku ujian mental ni, katakanlah dia berlaku bulan Februari hari tu. Okey, ujian mental, ya. Anda tiba-tiba anda terasa ujian mental ni. Okey, bila dia datang ujian mental ni, biasanya lah ujian mental ni dia mengganggu ataupun dia macam menyusahkan kita ataupun menyebabkan kita susah hati dengan benda-benda yang kita sayang. Benda-benda yang kita sayang. Jadi maksudnya apa yang kita sayang tu, contohnya macam basikal ke ataupun motosikal besar ke, ataupun anda punya isteri ke, ataupun anda punya anak ke, mak ke dan sebagainya lah, ya. Apa yang kita sayang tu dia akan kita diuji, ya. Okey. Tapi kan ujian mental ni dia bertahap. Jadi maksudnya macam ni, bila kita kena satu ujian itu, katakanlah bulan Februari ataupun bulan Januari lah, bulan Januari kita kena ujian itu, maka kita pun orang kata tersedar. Alamak, kena ujian lah. Alamak, kita ni macam orang kata sudah, kita ni macam kena ujian, macam susah hati kita, macam kita rasa kecewa dan sebagainya lah, ya, macam kita tak tentram, ya. Okey, jadi maksudnya daripada situ kita sebaiknya lah, sebab tahun 2023 ni bila campur 2 campur 0 campur 2 campur 3 dah 7.
7 tu maknanya kitaran tentang kerohanian. Jadi maksudnya bila kita berlaku satu ujian pada kita tahun 2023 ni ataupun dalam kitaran tahun 7, maka kita kena kembali kepada Tuhan, ya. So maknanya bila datang, kita pun tersedar, sudah. Jadi maksudnya bila kita sedar tu kita down, kita rasa kecewa, jadi kita jumpalah mungkin ustaz ataupun ustazah ke, yang kita minta nasihat dia. Ustaz, apa saya nak buat ni? Saya ni dah kena ujian ni, ujian ni teruk lah, saya pun rasa macam kecewa, rasa down dan sebagainya. Jadi ustaz ataupun ustazah dia akan bagi recommendation anda untuk buat zikir. Contohnya lah. Jadi maksudnya anda pun zikir lah. Subhanallah, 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 alhamdulillah, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Itu macam cepatlah, ya, macam yalah, maksud saya nak terangkan macam mana tahap tu, ya. Okay, tahap pertama tu anda mungkin zikir lah. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, Allah akbar. Tapi kan anda zikir tapi kena lagi. Sudah anda kena lagi ujian. Jadi bila kena ujian tu sebenarnya anda dah masuk ke tahap kedua. Ya, tadi tu tahap pertama. Bila anda tahap kedua, okey, anda boleh sedar, okey, mungkin zikir saya ni dah silap kot, ataupun saya tak buat dengan menghayatinya. Jadi kita pun tukar zikir kita. Okey, kita buatlah subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kita buat. Jelas. Mula-mula tadi tahap satu tu kita subhanallah, subhanallah, semua nak cukup syarat je, ya. Tapi kali ni kita kena hayatinya, ya. Okey, kita hayatinya, ya. Jadi bila kita buat zikir dengan cara hayati itu tahap kedua, kena juga. Sekali lagi. Sebab itulah tahun kitaran ujian mental ni, kita jangan anggap dia datang sekali je, ya. Kemungkinan anda kena bulan Januari, bulan Mac, bulan Ogos contohnya lah, ataupun anda kena April, Mei, Jun, Julai, Ogos, betul-betul. Ataupun anda kena mungkin 2 bulan sekali, ya. Januari, Mac, Jun, Ogos, Oktober contohnya, tapi dia datang bertingkat-tingkat, ya. Okey, setiap kali dia datang tu dia sebenarnya adalah untuk membina anda pada tahap itu, ya, membina kekuatan mental anda tahap tu, ya. Bila tahap pertama anda dah kuat, dia akan datang ujian untuk anda naik untuk ke tahap kedua. Bila tahap kedua tu dia akan datang lagi, anda akan kuat, dia akan naik lagi ke tahap ketiga, dia akan naik, meningkat, ya. Okay, jadi maksudnya bila anda dah zikir secara hayati, subhanallah, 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 datang lagi ujian, sudah, okay, datang lagi ujian, maka anda pun kena buat penyerahan kepada Tuhan lah, kepada Allah Ta'ala lah, kepada Tuhan lah. Maka anda pun berzikirlah dengan lebih banyak lagi, dengan cara lebih, orang kata, bersistematik dan sebagainya. Mungkin anda dah berzikir dengan cara yang lebih, orang kata, cantik lagi lah, ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya. Tadi yang tahap pertama tadi, subhanallah subhanallah Allah itu dah syarat dia. Okay. Yang kedua tu kita dah bila kita tahap kedua, kita dah subhanallah, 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 subhanallah. Lepas tu tahap ketiga ni, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kita tentu, kan, tahap 3. Kita dah zikir, kena lagi. Kena lagi. Kena lagi ujian. Jadi kena lagi ujian, apa nak buat? Kena lagi ujian, kita pergi je lah Makkah sana tu, ya. Naik flight ataupun naik flight je lah, naik apa lagi kan? Naik flight sampai Mekah, buatlah umrah. Itu pun kalau kita ada rezeki lah, ya. Kalau tak pun kita doakanlah, ya Allah, ya Tuhanku, bagilah aku ni untuk sampai ke Mekah, ya, dan sebagainya lah, ya. Jadi maknanya itu tahun kitaran ujian mental tu sebenarnya. Bukan mental dengan ujian mental ini dikaitkan dengan kerohanian, ya. Jadi maksudnya kerohanian ni adalah untuk kita, orang kata, membina kekuatan jiwa dan mental kita ni tiap kali tahap itu, ya. Okay, jadi maksudnya dah sampai ke Mekah, Madinah dan sebagainya, so balik ke Malaysia. Balik ke Malaysia kena lagi. Jadi maksudnya dia bukan penamat tau. Jadi kena tunggu habis tahun 2023 ni baru ujian tu tak ada. Ya.
Jadi maksudnya 2023 ni memang kata penat lah ya. Letih lah. Allah. Tapi bila kita letih ni ada je hujan. Jadi apa tak payahlah macam tu kan. Jadi itu kekalahan ataupun kerugian yang ada pada kita tu, ada pada kita ya. Jadi maksudnya bila ada ujian-ujian ni kita kena kuat lagi ya. La ikraha fid din. Maknanya Allah Taala ni nak bagi kekuatan anda pada kekuatan anda membina mental anda ni. Sebab apa? Sebab tahun depan 2024 lagi dia punya tension dia ya. Jadi maksudnya tahun ini kita binalah kekuatan mental kita. Mental kita ni ya. Sebab kita kuat daripada segi mental, daripada segi fizikal, yalah umur dah macam 50, 60, 70 ni fizikal dah tak kuat dah. Tapi mental kena kuat. Mental tu kita boleh bina otot-otot ataupun muscle ataupun kekuatan mental tu boleh. Tapi kalau nak bina otot-otot ni usia 60, 70 ni dah tak kuat dah. Ya? Jadi maksudnya ini apa yang kita dapat ujian 2024 ni adalah untuk tahun depan. Okey, jadi tahun depan. Jadi maksudnya inilah ceritanya bagaimana ujian-ujian yang kita hadapi pada tahun 2023 ni adalah untuk sampai ke tahap yang lebih tinggi lagi lah. Okey, so setakat ni cuba anda perhatikan kehidupan anda. Adakah anda rasa anda sekarang ni berada dalam tahap pertama? Okay, kalau anda rasa anda tahap pertama, angkat tangan. Raise hand. Raise hand. Kalau anda rasa anda sekarang ni berada pada tahap pertama lah. Ujian sekarang ni. Oh, okey, ada. Okey, ada. Okey. Ada beberapa orang lah. Okey. So, okey, itu yang adakah anda, okey, soalan kedua, adakah anda merasai yang anda dah kena hari tu ujian pada bulan Januari. Bulan Februari ni kena lagi. Adakah anda rasa anda dah sampai ke tahap kedua pula tu? Ada? Kalau ada, raise hand. Ini untuk tahap kedua ni. Oh, ada. Ini baru tahap kedua. Baru tahap kedua, Kak. Saya tak tahu tahap sampai berapa ya. Mungkin 4 ke 5 kot. Baru tahap kedua pun dah. Dah tisu dah melekat dah kan. Okey. Okey, baru bulan 2 kan? Tapi ini soalan seterusnya, ini soalan terakhir lah. Siapa yang rasa bulan Februari ni dia dah tahap ketiga dah, lagi tinggi ujian, asyik ujian. Ini bulan 2 ni. Angkat raise hand. Oh tak ada Tak ada yang tahap ketiga lagi Kalau tak ada tahap ketiga, tunggulah. Tunggu je lah, Kak. Jadi maksudnya mungkin bulan 3 nanti anda tahap ketiga lah kot. Ya. Tapi tak apa, begini. Sebenarnya bukanlah saya nak menakut-nakutkan anda semua, ya, abang-abang, kakak-kakak, bukanlah saya nak takut-takutkan. Kita cuma nak bersedia dengan apa ni ujian. Okey, contohlah bulan Januari 2023 hari tu, 1 Januari. Bila masuk je 1 Januari 2023, kalau anda ingatlah peristiwa Jekyll Shah Alam terbakar ya, dia kerugian 100 juta ya, macam itulah. Okey. Bulan 2 ni gempa bumi di Turki. Sampai jelah orang kata meragut nyawa 28,000 orang ya. Itu tahap kedua tu. Tahap ketiga tak tahulah saya. Ya, tak tahulah saya macam mana dia punya tahap itu ujian mental itulah ya. Okey. Jadi maksudnya inilah yang kita kena kena hadapi ya. Tapi kan nanti bila kita buat Zoom pada Disember 2023 ni, nanti bulan 12 nanti, kita kena buat satu sesi untuk kita pisahkan supaya kita punya ujian mental ni, ada orang dia akan ujian mental tu akan berterusan ya. Okey, contohnya kalau anda ingat 2014. Okey, kalau anda campurkan 2 campur 0 campur 1 campur 4. 4 5 6 7. 2014 7 kan? Ya, 2014 7 Kalau anda ingat 8 hari bulan 3. Saya pun ingat tadi tu. 8 hari bulan 3, 8 Mac 2014, kapal terbang MH370 kita hilang. Okey, jadi maksudnya dia dah daripada 2014 ni sampai 2021 ni dah satu kitaran dah ya.
daripada cycle 2014-7 tu sampai 2021-7 ni lagi dah satu putaran dah ya. Tapi yalah, orang kata waris-waris mereka yang terlibat dengan kes itu masih terasa lagi ya. Hingga kan insya-Allah lah nanti dalam Netflix ya, dalam Netflix nanti ada satu docu series yang dia akan tayangkan pada 8 Mac nanti ya tentang MH370 ya. Okey, jadi maksudnya benda tu dia walaupun sepatutnya dah habis lah ya, patutnya mungkin dah jumpa ataupun dah habis ceritanya, tapi dia masih lagi berterusan ya. Jadi kita akan buat pada Disember 2023 nanti sesi untuk kita menamatkan atau memutuskan energi ujian mental ni. Kita tak nak ujian mental ni berterusan sampai satu cycle ya. Sebab yalah kadang-kadang tu energi negatif ni dia bukan saja berlaku secara tahunan, tapi juga dia berlaku secara dekad, 10 tahun ya. Jadi kita tak nak dia terbawa-bawa hingga ke tahun yang lain ya. Jadi maksudnya dia mengganggu perjalanan kita dalam tahun yang akan datang. Contohnya, tahun depan kita tahun bagus, tapi sebabkan ujian mental ni masih berterusan lagi, dia efek, dia kacau kita ya. Tapi nanti kita buatlah ya. Ingatkan sajalah ya. Ataupun nanti Disember nanti kita jumpa lagi nanti kita buat sesi itu ya, untuk kita buat macam satu healing, untuk kita elakkan, kata pisahkan kita dengan energi negatif. Okey, baiklah. Jadi maksudnya sekarang ini tentang ujian mental itu kita dah tahulah ya. Jadi ujian mental ini tahun 2023, iaitu 2023 ni tahun ujian mental, tahun kehilangan sebenarnya ya, tahun kehilangan. Kita dah kehilangan. Dan tahun kerugian. Jadi maksudnya siapa yang buat perniagaan sekarang ni mungkin terasa sangat slow ya. Saya pun hari tu, yalah kadang-kadang kita berjalan, kita tengok-tengok, rasa macam slow lah. Shopping mall agak kosong ya. Peniaga agak kurang ya. Sepatutnya hari tu hari Sabtu tapi tengok orang pun kurang ya. Jadi maksudnya itu anda kena hadapi. Ya, sebab ini tahun 2023 ni secara amnya adalah tahun tentang kerugian, dan juga tahun kata kerohanian ya, dan tahun ujian mental. Jadi maksudnya kita kena banyak berusaha lah ya. Jadi maksud tahun ini tahun yang kita kena banyak kita buat usaha untuk kita mengelakkan daripada terjadinya tahun-tahun yang akan datang ya kan. Okey. Alright. Ada orang ni tolong mute kan. Okey, saya tengah cari ni siapa ni. Boleh tolong mute kan? Oh, okey, alright, dia dah mute dah kot. Okey. Itulah saya tak dapat saya punya paparan video ni tak ada pula. Tak tahu ke mana ya. Okey. Jadi maksudnya itulah apa saya cakap tadi? Pasal 2023 ni dia banyak kerja kita nak buat lah ya. Especially tentang ujian mental ya. Sesuatu yang kita kena lakukan lah ya. Jadi maksudnya ianya perkara yang terlibat dalam apa yang berlaku dalam ujian-ujian mental lah. Okey, jadi maksudnya ini yang berlaku pada tahun 2023. Jadi kita boleh melihat jugalah apa yang untuk bulan Mac ya, sebab sekarang ni kita dah bulan Februari, dah pertengahan lah Februari ini, 15 hari bulan. Okey, jadi bulan 3 ni sebenarnya graf Malaysia makin menurun ya. Bulan Januari tak silap saya 0.6, bulan Mac bulan Februari 0.5, bulan Mac 0.4, bulan April 0.5, 0.3 macam itulah. Saya tengok dalam Instagram ni ada tak saya ada letakkan carta tu. Oh ada. Okey, ni dia. Okey, kalau anda lihat pada skrin anda tu, Januari 0.6, Februari 5, Mac 2, April 1. Makin menurun ya. Okey, makin menurun. Jadi maksudnya dia prestasi negara Malaysia lah. Jadi negara Malaysia ni kita pun sebagai rakyat Malaysia pun efek jugalah. Terkesan juga ya, sikit sebanyak ya. Okey. Jadi maksudnya sekarang ni kita tengok bulan April lah ni yang paling kuat ni ya. Jadi siapa yang terasa bulan Februari ni masih di tahap kedua, tengoklah bulan Mac macam mana dan bulan April macam mana ya.
Tapi sebenarnya apa yang berlaku ni, apa yang berlaku, anda kena jadikan situasi itu dalam keadaan yang baik. Situasi maksudnya memang emosi kita ni terjejas ya. Siapa yang tak terasa, siapa yang tak rasa tawar hati bila suami marah-marah ataupun isteri bebel-bebel dan sebagainya ya. Siapa tak tawar hati. Tapi kita janganlah menjadikan uh, isu itu menjadikan rumah tangga kita porak-poranda ya. Ataupun kita memang terasa lah kita ni pekerja ya, kita ni selalu orang bagi tugas kita, orang bagi kita kerja. Jadi kita janganlah memburukkan suasana office itu ya. Sekarang ni kita betulkan diri kita. Ya, kita betulkan sebab bila tahun ujian ini kita bukan saja kita yang kena ujian, tapi bos kita pun kena ujian juga. Pasangan kita kena ujian juga, anak kita pun kena ujian juga. Jadi semua sama. Jadi maksudnya kita sekarang ni kita orang kata memang hati tertawar, tapi yang penting kita pastikan suasana kita tu dalam keadaan yang baik. Jangan kita jadikan suasana tu makin orang kata merundum, keliling kita, kawan kita buang dan sebagainya lah, macam itulah ya. Maknanya kita keluarkan macam kita teruk sangatlah sampai habis orang keliling kita kena. Jadi bulan 2023 ni lebih pada kita ni ya. Walaupun bos kita asyik marah-marah aja ataupun pasangan kita asyik menengking kita, ini ujian ya. Tapi kita hadapi dengan baik supaya kita dapat kekuatan jiwa tu lah. Okey. Sama juga dalam siapa yang buat perniagaan sekarang ini ya, siapa yang buat perniagaan sekarang ni bila terjejas perniagaan, jangan putus asa ya, tapi cari jalan untuk meningkatkan sale ya. Mungkin kena buat social media, kena buat marketing dan sebagainya lah ya. Jadi maksudnya jangan jadikan suasana kita itu menjadi lebih teruk. Dahlah kita ni teruk, suasana kita pun lagi teruk tu ya. Jadi itu yang kita kena elakkanlah ya. Okey, ada siapa-siapa kat sini yang buat perniagaan dan orang kata perniagaan tu makin slow? Ada siapa-siapa kat sini raise hand? Ya, ada perniagaan tapi ada. Ya betul. Ya, jadi maksudnya kita boleh tengok daripada graf ni dah menurun ya. Graf Malaysia dah menurun. Dan bila menurun secara amnya rakyat Malaysia ni macam tak berbelanja ya. Jadi bila paras turun tu maknanya orang dah macam terkesan dengan persekitaran dan sebagainya lah ya. Okey. Dah lah 5 kat sini kan, bulan Februari ni 5. Jadi nanti bulan Mac tak tahulah dia turun pada 2 ya. Jadi maksudnya inilah ujian mental yang kita hadapi. Ujian mental ini dia menjejaskan pendapatan kita, menjejaskan keharmonian rumah tangga kita, menjejaskan kita punya hubungan silaturahim kita dan sebagainya lah. Jadi maksudnya kita kena fokus kepada ujian mental itu sendiri ya. Okay. So ginilah, siapa yang dapat pergi Mekah Madinah tu baguslah ya. Tapi bulan Mac dan bulan April dah puasa lah ya. Itu lagi, itu dia punya tahap lagi teruk lah nak puasa. Dah lah dengan ujian mental lagi. Lepas tu berpuasa pula tu. Aduh macam mana lah ya. Dah lah kita kadang-kadang tu, yelah ada orang tu dia ujian mental, kenalah makan coklat ke, kenalah nyam kan. Kan. Kenalah minum ke apa. Tapi dah lah mental. Lepas tu puasa pula tu. Sudah. Jadi memang semua rasa ni, semua kita ni masuk tahap 3 nantilah ya. Okey. Alright, tapi sebenarnya tahap ini berbeza dengan antara seorang lain yang seorang lain ya. Macam saya ni insya-Allah alhamdulillah saya tidak ada rasa mental, okey, tapi saya sendiri pun ada ujian saya sendiri. Saya ada ujian saya sendiri. Dan saya sedar ujian saya itu dan saya kena pastikan saya kuat ya. Jadi maksudnya ada orang tu ujian dia dengan suami ataupun dengan isteri ataupun dengan pihak berwajib dan sebagainya lah ya. Ada orang ujian dia dengan diri sendiri. Okay, jadi maknanya bila diri sendiri ni kena kuat semangat lah ya, kena kuat semangat betul-betul lah ya. Okay, jadi maksudnya kita kena sama-sama
berusaha bersama-sama berjuang untuk bina energi positif untuk lebih baik lagi ya. Alright, jadi maksudnya itulah dia punya, orang kata itulah kata kunci untuk bulan Februari ini ya. Untuk bulan Februari ini yang mana kita tahu bulan Mac nanti akan lebih rendah lagi energinya, maka kita pun kenalah menjana lebih banyak lagi energi-energi positif ya. Energi-energi positif kita kena, kalau bolehlah kita pilih dan tahu hari dan waktunya untuk energi positif ni ya. Okey. Right, jadi maksudnya itu yang berlaku lah ya. 2023 ni banyak kepada energi negatif. Jadi maksudnya kita kena bersedar tentang apa-apa yang berlaku tentang itulah. Okey. Alright, bercerita pasal Bali pula ya. Cerita pasal Bali tu pengalaman saya ya. Cadangnya saya nak pergi ke Demak. Demak di Jawa Tengah lah ya. Ingat cadang di Demak. Tapi tiba-tiba wife dia bagi cadangan. Jom kita pergi Bali. Okeylah, pergi Bali lah kan. Okey, jadi maksudnya pergi Bali tu tak expect apa-apa. Rasa alah biasalah. Saya daripada pergi Bandung, pergi Jakarta, pergi Yogyakarta, biasa-biasa je ya. Tapi kan bila sampai di Bandung, bila sampai di Bali tu lain macam rasanya ya. Rasa energi tu ya. Tapi itulah di Bali tu majoritinya adalah Hindu ya. Mereka mengamalkan kepercayaan dia sendiri. Tapi sebenarnya ada je surau, ada je makanan halal, senang je ya. Cuma saya nak beritahulah, ada di antara makanan halal ni, restoran halal, tapi dia ada serve juga minuman keras. Jadi maksudnya tidak halal 100% dah ya. Jadi maksudnya kena cari yang betul halal tu ya. Okay, jadi masuk Bali tadi. Jadi Bali itu rasa energi dia ya lain. Lain ya, saya rasa lain. Bila kita buat energi rasa macam ada kelainan, bila kita buat solat kita rasa hayatinya. Dan saya perasan orang Bali ni dia banyak kepada alam ya. Walaupun mereka ni Hindu tapi mereka lebih kepada alam ya. Kalau Hindu dekat Malaysia ni kita tak nampak sangat mereka kepada alam ya, tak nampak sangat, tapi kepada Bali tu kepercayaan lama mereka tu mendekatkan mereka kepada alam ya. Jadi tak kisahlah sebenarnya agama apa pun ya, tapi yang penting sekarang ni adalah tentang kita ada connection dengan alam. Tapi sebabkan kita ni Islam, kita kena connect lah dengan agama kita menggunakan saluran agama kita ya. Jadi maksudnya dari situlah saya rasa Bali itu ada kelainan ya, sebab tu kalau ikutkan dia punya income dia tu berbilion ya, hanya daripada tourism saja ya. Bukan dia ada emas ataupun ada minyak pun ya. Daripada tourism saja dia dah dapat berbilion dah dia punya pendapatan dia orang ya. Dia tentang alam ya. Jadi maksudnya kita ni memang kena jaga alam lah ya. Jaga alam semula jadi, kena jaga kebersihan dan sebagainya lah ya. Kat sana tu tak jumpalah sampah-sampah sarap tepi jalan ni ya. Ini kat Malaysia ni je, kat highway pun banyak sampah ya. Jadi maksudnya kena jaga alam, kena pasal alam lah ya. Tapi kalau untuk orang Bali, alam tu macam dewa mereka ya, mereka buat persembahan, mereka buat pemujaan ya. Tapi kita ni alam ni maksudnya kita nak anda semua jaga alam ya. Menjaga pokok-pokok, menjaga sungai, menjaga infrastruktur alam dan sebagainya lah ya. Jadi maksud kita berbakti pada alam itu ya. Okey. So begitulah. Jadi maksudnya bila kita berada kat Bali itu energi sangat bagus. Jadi maksudnya apa kata kalau kita pergi Bali, jom nak pergi Bali tak? Siapa nak pergi Bali? Angkat tangan. Raise hand. Jom kita pergi Bali. Ada siapa-siapa nak pergi Bali? Nak ikut saya pergi Bali? Oh, okey, ada. Ya. Kita kumpul duit. Kumpul duit. Bagi kat sana senang je. Ada pasport, sampai dah. Okey. Jadi maksudnya kita sampai ke Bali tu kita buat energi kat sana lah ya. Kalau dekat Pantai Mersing tu energi emas kat situ kan. Tapi dia energi luar tu macam tak ada. Dia lain. Kat Bali tu tak adalah emas. Tapi dia ada energi dia. Cantik lah. Okay. So tapi tak apalah. Kalau kita ada rezeki, kita boleh sampai ke Bali nanti insyaAllah ya. Kita buat energi kat sana ya. Okay.
Jadi maksudnya itulah celoteh saya ni dalam dekat sejam juga. Yang pertama tadi kita melihat bagaimana tentang ujian mental. Ya, ujian mental ni dia ada tahap dia. Tahap 1, tahap 2, tahap 3 dan sampai tak tahulah tahap berapa. Tapi anda kena sedar bahawa tahap tu ada dan setiap tahap tu sebenarnya membina kekuatan jiwa mental anda. Bila ada satu tahap lagi, dia membina lagi kekuatan mental anda. Bila satu lagi tahap lagi, dia macam itulah. Dia membina anda. Okey. Lepas itu yang pertama lah. Okay, yang kedua ialah tentang energi tadi. Energi negatif, energi positif. Bila energi negatif ni lah di dalam udara, jadi kita tak dapat nak membenting atau melindungi kita ni, jadi kita gunakan aromaterapi lah, ya. Kita gunakan bau ataupun kita guna diffuser dan sebagainya lah, ya. Maknanya kita menggunakan aromaterapi untuk mendinding kita daripada energi negatif datang. Dan kalau boleh kita dalam keadaan sedar ataupun kita buat zikir lah, ya. Okey. Selawat dan sebagainya. Okay, yang ketiga tadi pasal Bali tadilah, kisah Bali dan itulah kehidupan kita ni untuk kita teruskan pada bulan-bulan yang akan datang ini lah, ya. Okay. Jadi itulah maknanya sesi kita ni agak singkat lah, ya, sebab kita tak dapat buat energi, ya, energi rezeki pada malam ini. Jadi kita tak dapat buat energi rezeki, tapi kita buat juga sebenarnya, ya. Kita mengelakkan energi yang tak bagus itu datang kepada kita. Dan energi tak bagus itu pun akan juga ada laluan kepada mungkin makhluk halus dan juga lain-lain jugalah. Dulu masa saya buat energi ni sekitar tahun 2009 2012 itulah, saya ada satu orang tu, bila saya bagi dia waktu energi, dia terasa yang macam langit ni macam terbuka, macam dia ada macam orang makrifat lah, ya. Orang makrifat ni dia boleh terasa yang waktu yang saya bagi tu adalah waktu tak tahu langit terbuka dan matahari bersinar dan sebagainya lah, ya. Maksudnya ialah kita ni bukanlah boleh nampak benda-benda macam tu kan. Jadi maksudnya kita guna pengiraan, ya. Kita gunakan pengiraan menggunakan tarikh lahir dan waktu lahir, ya. Jadi ini satu ikhtiar kita gunakan. Jadi ikhtiar tarikh lahir dan waktu lahir ini adalah untuk mencari ruang-ruang energi negatif ni, ya, dan juga memilih energi positif ni, ya. Okey, saya nak beritahu beberapa perkara, iaitu yang pertama kita ada promosi sekarang ni dalam FB lah. FB saya sebenarnya itu FB itu admin yang jagalah. Saya sendiri tak ada FB sangat. Ada FB tapi saya hanya audiens saya seorang je, wife saya je, ya. Tapi dalam FB Metafizik tu ada beberapa tawaran lah. Antaranya yang terbaru ni lah software integrasi, ya. Software integrasi ni kita dah masukkan S46 dalam tu. Ini satu benda baru, ya. Selama ni S46 lain, software integrasi lain, tapi kali ni kita gabungkan. Jadi siapa yang nak dapatkan tawaran itu boleh pergi ke FB saya, FB Dr. Eddie Metafizik. Mungkin nanti saya akan masukkanlah dalam website nanti, ya. Saya agak sibuk sikit, saya masukkan dalam website, dan kalau ada masa ni saya masukkan dalam Instagram jugalah, ya. Tak sempat lagi saya, ya. Okey, jadi maksudnya itu kita punya antara beberapa perkara yang kita nak buat, ya. Dan juga kita nak buat program apa lagi, ya. Oh ya, pada bulan Februari ini adalah orang kata bulan SPM. Okey, bulan peperiksaan SPM, ya. Okay, ada anak-anak kita SPM, jadi sebenarnya kita ada buat ikhtiar energi akademik. Tapi itulah saya pun agak, anak saya pun dah universiti, dia tak terbuat, ya. So mungkin begini, ya. Siapa ada anak yang ada SPM lah, ya. Siapa yang ada anak yang SPM tu pada 18 hari bulan Februari 2023 saya nak buat energi akademik. Kebetulan hari itu hari Sabtu, ya. Jadi siapa yang ada anak SPM tu sila hubungi saya lah, hubungi WhatsApp saya ni untuk bagi nama anak. Nanti kita akan buat energi
akademik lah kepada siapa yang siapa yang menonton ataupun siapa yang ada anak untuk SPM tu ya. Okey. Jadi kemudian apa program kita bulan 3 nanti dah masuk dah nak puasa dah ya. Jadi kita tak ada apa-apa program selain kita buat ikhtiar energi bulan Mac dan juga kita buat Zoom lah. Tapi Zoom tu pun mungkin biasa kita pilih tengah bulan lah ya. Dia puasa dalam 22-23 macam tu ya. Jadi sempatlah kita nak buat Zoom. Sekali lagi kita jumpa nanti pada bulan Mac ya. Cuma tarikh tu kita tak tahu lagi lah ya. Nanti kita pilih tarikh tu. Baiklah. Jadi saya rasa sampai setakat ini cuma saya nak pesan kepada anda semua, jangan kecewa, jangan sedih bila ada satu ujian. Ada ujian lagi akan datang, ada ujian lagi akan datang, ada ujian lagi akan datang. Tapi setiap kali ujian datang itu anda sebenarnya nak membina kekuatan anda. Bukannya nak mendownkan anda dan ingat dia bukannya nak mendownkan ataupun menjatuhkan anda, tapi sebenarnya nak membina anda. Okey. Jadi maksudnya bila berlakunya ujian-ujian ni jangan salahkan siapa-siapa, jangan cederakan diri sendiri, jangan buat tak tentu hala, jangan persekitaran kita dirosakkan dan sebagainya lah. Kita kembali kepada Tuhan ya. Kembali kepada Tuhan dan kita banyakkan kepada kekuatan ketuhanan kita lah ya. Masing-masing ada cara sendirilah ya. Saya ni bukan ustaz kan nak cerita, nak amalkan doa apa semua kan. Nanti saya cakap kan saya kata tunggang agama pula kan. Tapi sendirilah cari dekat YouTube, sendirilah cari dekat ustaz atau ustazah mana yang sesuai dengan anda tu ya. Okey. Jadi maksudnya banyakkanlah kepada amalan-amalan yang positif lah ya. Amalan-amalan kerohanian lah ya. Sebenarnya amalan kerohanian ni kalau kita buat banyak bukan menjadikan kita ustaz ustazah pun, cuma nak jadikan kita kuat sebenarnya ya. Jangan takut. Nanti kan kata saya ni zikir banyak-banyak ni nanti jadi haji pula, nanti jadi hajah pula. Nanti saya jadi ustaz pula. Tak. Kita gunakan zikir, baca Quran dan sebagainya untuk membina kita sebenarnya ya, untuk kita juga. Tapi kalau jadi ustaz baguslah. Itu bonus lah kan. Okey. Jadi maksudnya tak mengapa bila dalam tahun 2023 ni ujian-ujian tu menyebabkan anda lebih rapat pada Tuhan, usah takut ya. Itu dah memang fenomena dia pun ya. Dah fenomena dia memang fenomena semula jadi pun ya, mana anda kena rapat pada Tuhan dan anda kena kuat semangat dan sebagainya lah. Okey. So setakat ini anda semua dah bersemangat untuk menghadapi bulan-bulan akan datang ini. Siapa bersemangat? Raise hand. Okey, siapa bersemangat ni? Raise hand. Kita nak lebih kuat lagi ni. Ya, kita lebih kuat lagi. Ya. Mari banyak lagi raise hand. Banyak lagi raise hand. Oh, okey, ramai tu. Yes. Coming. Okey. Maknanya itulah kita punya kekuatan kita tu ya. Jangan rasa risau yang saya takut. Tak adanya apa ni bila zikir banyak-banyak tu anda jadi ustaz dan ustazah pun ya. Cuma dia akan menjadikan kita lebih kuat lagi ya. Sebab kita ni itulah kita punya kekuatan kita ada pada kerohanian kita dan sebagainya lah ya. Okey. So kalau ada apa-apa lagi tengok dekat sini macam biasalah. Kita punya cerita-cerita ni rasanya untuk 2-3 bulan ni cerita pasal ujian mental je lah ya. Kemungkinan besar itu banyak dia punya cerita di situ. Jadi kita boleh lihat banyak peristiwa-peristiwa yang menjejaskan kita punya keadaan kita lah ya. Okey. Tak kisahlah anda kesorangan ke ataupun anda rasa lonely ke, anda rasa kecewa dan sebagainya, itu cuma ujian itu ya. Itu sebentuk ujian ya. Sebab kekecewaan itu sebenarnya membina anda untuk jadi lebih kuat lagi mental anda ya. So maknanya kalau anda rasa dikecewakan ya, mungkin boyfriend dah lari ke, boyfriend kahwin dua ke, boyfriend kahwin satu lagi, boyfriend kahwin ke ya, ataupun macam-macam kisah lah ya, macam-macam kisah drama-drama yang berlaku ni, usah anda terjerat sama
orang kata memerangkap diri anda tu ya lebih jauh lagi ya, tapi kuatkan semangat anda, biar diri anda sendiri yang jaga dia. Okey, satu lagi, dalam kitaran 2023 ni dia kitaran kehilangan. So kalau anda nak buat keputusan apa-apa pun memang terjadilah ya. Contohnya, kalau anda rasa nak bercerai, jadilah cerai. Kalau anda rasa nak berhenti kerja, dia berhenti kerja lah. Jadi maksudnya jangan elakkan daripada berfikir yang negatif lah ya. Mengharapkan benda-benda yang negatif supaya terjadi. Yalah, semua orang pun bila terasa tekanan jiwa, tekanan mental, tekanan dan sebagainya, memang dia nak keluar, dia nak putuskan dan sebagainya ya. Tapi kitaran 7 ni sebenarnya ujian. Jadi sebenarnya ujian ya. Dan ujian ni sebenarnya dia tak sama antara kita dengan orang lain ya. Lain orang lain dia punya ujian dia ya. Tapi yang penting sekali adalah untuk membina jiwa kita ya, jiwa kita yang lebih kuat lagi dan sebagainya. Jadi insya-Allah saya doakan anda semua supaya anda boleh kuat jiwa anda ya, boleh kuat mental anda. Kalau gitu kita doa sikitlah ya. Kita doa sikit supaya anda semua kuat mental, kuat jiwa anda ya. Supaya kita lebih kuatlah orang kata ya untuk menghadapi bulan-bulan yang akan datang ni ya. Okey, jadi maksudnya sekarang kita nak baca doa sikitlah ya. Pada ada 3 minit lagi ni, 10.30 ni kita nak habiskan. Jadi saya akan bacakan doa. Tapi dalam doa tu dengan pasal cerita pasal rezeki ya. Minta doa untuk kekuatan mental anda, untuk kekuatan jiwa anda, untuk kekuatan emosi anda ya. Untuk anda jadi lebih kuat lagi mental, spiritual anda ya. Kita doakan ya. Okey. Jadi bila saya doa, anda pun doa juga dalam hati. Doa dalam hati, ya Allah ya Tuhanku, bagilah aku kekuatan jiwa, bagilah aku kekuatan mental ya. Adalah perniagaan ini tak berjalan lancar, tak ada orang nak beli. Ini satu ujian daripadamu ya. Ujian daripadamu ni aku hadapi, aku terima dan aku akan kuat semangat untuk lebih kuat untuk menghadapi ujian. Macam itulah ya. Anda doa ya. Okey, saya nak baca doa. Okey, kita baca doa sekarang ini. So, saya baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ashabi ajmain. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbalana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu fa'fu 'anna wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dina wa afina fi jasadina wa ziyadatan fa'amina wa barakatan fi rizqina wa tabatan qurbal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma afina fi baladina, Allahumma afina fi sam'ina, Allahumma afina fi basarina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibin qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajdari wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'un alim. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Amin ya Allah, amin ya Rahim, amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Allah, amin ya Rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amin amin rabbal alamin. Jadi saya doakan anda semua kuat kekuatan jiwa anda, kekuatan rohani anda, kekuatan mental anda untuk menghadapi bulan-bulan akan datang ya. Bulan depan kita dah puasa. Jadi itu satu ujian jugalah ya. Satu bentuk ujian. Dahlah kita ujian daripada bulan Januari, Februari ini nak bawa ke bulan puasa lagi ya. Jadi maksudnya banyak ujian mental ni. Tapi jangan kita takut. Jangan kita gementar, jangan kita anxiety, jangan kita depress ya, tapi kita kuatkan semangat kita ya untuk kita menghadapi hari-hari yang mendatang ini. Baiklah, sekian. Kita jumpa lagi pada bulan Mac nanti insya-Allah. Kalau ada apa-apa lagi kita bertemu lagi pada sesi akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekarang ni anda buka anda punya mute. Okey, anda punya mikrofon. Okey, okey buka mic buka. Waalaikumsalam Datuk. Terima kasih atas Okey. pencerahan Terima malam kasih ni. sama-sama. Terima kasih sama-sama. Okey, semoga anda semua kuat semangat ya. Jangan sedih, jangan sedih, jangan risau ya. Terima kasih banyak Datuk. Jangan Thank you risau Datuk. semua. Assalamualaikum. Terima kasih. Jangan sedih ya. Okey. Thank you Datuk. Baik-baik, terima kasih. Assalamualaikum. Bye Cikgu. Thank you. Bye. Thank you so much Cikgu. Terima kasih.